daripada mereka seperti yang berhormat sedia apa yang berlaku di negara China baru-baru ni yang Mohd Menteri rundingan antara Tun Daim dengan kerajaan China, adakah itu advisory, adakah itu nasihat saja hanya memberi berat pada kerajaan lalu ni yang berhormat Rembau kerajaan China? Itu adalah rawatan daripada pengurusi tersebut kepada sebuah negara telah pun diarahkan oleh yang amat berhormat Perdana Menteri. Sekiranya diarahkan, bolehlah pergi melawat.